Tak boleh. Kenapa tak boleh? Saya cuba tadi putih saya diberi 3 hari lebih awal. Takkan ayah itu pun tak boleh? Nah, awak ambillah balik. Awak dah puas hati sekarang? Lepas ni bila saya dapat duit poket, saya akan ganti balik 1,000 yen Mama. Baguslah macam tu. Saya tahu mustahil orang yang baik macam awak ni boleh jadi orang jahat. Baiklah, biar saya keluarkan sesuatu untuk awak.